kat sana. Nanti DM kat IG boleh ke? Kenal-kenal ke? Boleh. Haha, kau memang. Aku yang seram tu. Awak dah habis. Thank you, Liza, kat sana.
time lah. Ada lagi satu lah lagu ni. Sakit sekali. Lagu apa? Thank you bagi Dina saya makan. Kakak boleh tak request lagu tidak? Izzah borak dengan Abang Cici. Oh, Abang Cici lah saya. Boleh, boleh, boleh. Izzah pergi lepak dulu. Sekejap lagi akak datang. Don't dia dah follow. Lah, Mamigo pun dapat duit ke? Dapat lah weh. Kalau tak buat apa saya main suka-suka hati. Hai, Monkey Dilafi. Baru follow saya. Sumpah lah weh.